الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. التي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى فمتى طلبت الحق بالعقل المذكور ضللت عن الوصول إليه. ومتى طلبت الآخرة بالهوى المذكور ضللت عن الوصول إليها. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد فمتى طلبت الحق بالعقل المذكور. Maka apabila اللهم صل على سيدنا محمد engkau menuntut Allah Subhanahu wa taala bil aqlil madhkuri dengan akal yang disebutkan tadi, iaitu dengan akal tabi'i jismani. Dalalta anil wusul ilaihi, sesatlah engkau daripada sampai kepadanya, iaitu sampai kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi maknanya
akal tabi'i jismani tidak digunakan semata-mata dia untuk menyampaikan kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi akal jismani, akal tabi'i jismani, Allah Subhanahu wa taala sarah tidak. Masalah sinama Allah Subhanahu wa taala, masalah sinama Muhammad hanya menjadikan akal tabi'i jismani, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, untuk kegunaan kita membezakan yang mana baik dan buruk berasaskan lima panca indera yang Allah Subhanahu wa taala kepilkan bersama dengan ciptaan kita di dunia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi tidak untuk mengenal dia. Tapi tidak semata-mata akal itu digunakan untuk mengenal dia dan mencari dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu juga akal yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita di otak kita, iaitu akal tabi'i jismani, juga tidak digunakan untuk mencari akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi akal ini ialah penciptaannya semata-mata dia itu hanyalah untuk membezakan keburukan kebaikan di atas muka dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagai contoh, bismillahirrahmanirrahim, sebagai contoh nak makan. Jadi bila mana kita nak makan, kita disuruh makan halalan tayyibah. Jadi halalan tayyibah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, halalan tayyibah, halal itu berpandukan kepada syarak. Halalan itu berpandukan kepada syarak, iaitu berpandukan kepada Al-Quran dan Al-Hadis. Tayyiban itu berpandukan kepada akal, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Baik tak baik dimakan. Kalau kita kata macam gula, bagi orang yang kecil manis, dia guna kalau akal dia tak boleh makan lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau makan juga mudarat. Bagi contoh, orang yang suka makan udang, suka makan sotong, bila dikenal pasti oleh doktor itulah punca resdung dia, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, bagi contoh, kalau saya ni tak boleh makan dah, dulu cukup minat, ni main tak nampak ni, yang tak boleh tengok cahaya ni resdung. Jadi hari ni tengok semua-semua jenis tu takut, sakit gigi, sakit mata. Jadi gunakanlah, tentulah kita pada waktu itu kita akan gunakan akal ni. Anak sakit ke anak sihat? Jadi akal yang Tuhan bagi di otak ni untuk menggunakan, untuk digunakan untuk menilai baik buruk, tak elok baik. Di akal ni semata-mata dia tak digunakan untuk mengenal Tuhan. Akal ni semata-mata dia tak digunakan untuk mengenal akhirat. Jadi kalau guna hak ni semata-mata untuk mengenal Allah dan mengenal akhirat, kita tak jumpa. Kita tak jumpa akhirat, kita tak jumpa Tuhan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Al-mu'minul kamilu. Orang beriman yang sempurna imannya, al-kamil. Wa huwa tatahhara min asy-syirkaini az-zahiri wal-khafi. Orang beriman yang sempurna imannya. Wa huwa tatahhara. Dia ialah orang yang menyucikan hatinya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia ialah orang yang menyucikan hatinya minasyirkaini, daripada dua jenis syirik, al-zahiri wal-khafi. Daripada dua jenis syirik, iaitu jenis yang pertama al-zahir, jenis syirik yang kedua al-khafi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi maknanya, kita nak kenal Tuhan, kita nak kenal akhirat, ialah melalui penyucian hati kita. Sebagai contoh, cerdik, bijak, seorang profesor. Bijak, cerdik. Tapi semata-mata akal ni tak kenal Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semata-mata kecerdikan akal ini, dia cerdik, dia kaji macam-macam dia kaji. Tapi tetap di hujung kajiannya, dia kagum dengan kajiannya. Dia tak kagum pun dengan pencipta, yang mencipta otak dia, yang mencipta hasil kajiannya, sampai jumpa keputusan-keputusan yang menakjubkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia sampai ke langit, dia angkasawan, dia tengok semua langit dan bumi, bintang, planet, tapi dia tak nampak pun Tuhan. Dia bijak saja, akal tak boleh guna untuk kenal Tuhan. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang Tuhan bagi untuk kenal dia ialah hati. Sebab tu orang beriman sangat bekerja keras untuk menyucikan hati. Semakin bersih hati, semakin tergilap, semakin cerah dia mengenal siapa Tuhan dia. Sebab itu, bersihkan hati daripada kotoran, sucikan hati sehingga bersih. Bukan sekat bersih, suci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hati kita bersih dan suci. Bila hati kita suci? Hati kita suci bila mana kita kenal Tuhan. Hati kita suci bila mana Tuhan di dalam hati. Hati kita bersih dan suci bila mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjadi kecintaan kita yang tertinggi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebelum kita mengenal Maha Pencipta. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah kebersihan hati dan kesucian hati menjadi target yang utama dalam kehidupan seorang yang beriman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi nak menyucikan hati ni banyak jalan dia. Antaranya melalui makan yang namanya halalan tayyibah. Makan yang halal, makan yang baik-baik, itu menyucikan hati kita. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا بهداتك، اللهم نور قلوبنا بهداتك، اللهم نور كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، قبل الله من قبل.